Setiausaha Agong UMNO, Datuk Seri Ahmad Maslan memaklumkan mesyuarat Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO pada malam tadi telah memutuskan memecat dua orang ahli yang melanggar disiplin parti. Katanya, ahli UMNO yang dipecat adalah Tan Sri Noh Omar dan Airi Jamaluddin Abu Bakar atas pelanggaran disiplin parti mengikut Perlembagaan UMNO kerana kesalahan sewaktu pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Ahli UMNO yang digantung hak-haknya dalam parti selama 6 tahun ialah Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein, Datuk Maulizan Bujang, Datuk Seri Muhammad Salim Sharif dan Syahril Hamdan, katanya menerusi satu kenyataan media. Katanya yang turut dipecat ialah 5 orang ahli UMNO bahagian Pasir Gudang, 9 orang ahli UMNO bahagian Putrajaya, 2 orang ahli UMNO bahagian Tanjung Karang dan 26 orang ahli UMNO dari Negeri Pahang. Antara kesalahan mereka ialah menjadi calon bebas, calon parti selain Barisan Nasional dan terlibat membantu parti lawan ketika PRU-15 jelasnya. Sementara itu Ahmad turut memaklumkan Datuk Seri Muhammad Khalid Nordin diumumkan sebagai pengerusi Badan Perhubungan UMNO Negeri Johor yang baharu. Berita ini dipetik dari UMNO Online 28 Januari 2023.